Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Waalaikumsalam. Oke, apa kabar kamu semua? Sehat. Betulkah tiada yang sakit? Tidak. Mana tahu ada yang sakit kan? Jangan lupa makan obat lah. Oke? Kamu tahu jangan sekarang kita musim apa sekarang? Musim Covid. Covid kan? Musim penyakit. Jadi pastikan jaga jarak lah antara satu sama lain nih kan? Jangan duduk rapat-rapat. Pakai mask. Pergi mana-mana kalau pergi tandas sebelum keluar tandas cuci tangan. Oke. Lagi bagus kamu cuci tangan daripada pakai sanitizer. Lagi diyakinilah kalau kamu basuh tangan kamu, oke? Oke. Sebelum kita mulai pelajaran hari ini, Cegu mau tanya, kamu masih ingat kan nama Cegu? Lupa. Jadi betul cuti kami Cegu. Itulah kamu, mentang-mentang cuti kan? Semua lupa nama Cegu. Oke, jadi hari ini Cegu perkenalkan semula nama Cegu. Oke, nama Cegu Siti Zulaika binti Zaidin Syah. Boleh panggil Cegu Zulaika. Cegu Lai boleh, paling ringkas lah Cegu Lai. Cegu Zulaika pun boleh. Jangan kamu panggil Cegu Siti ya. Cegu. Oke. Masih ingat kah kita punya kode kursus? Masih. Apa tuh? Sebut. FB 100 3 2012. Oke. Si 06 itu apa? Kita punya kode koku. Oke, enggak apa. Cuti lama kan? Ya. Oke. Berapa hari bulan hari ini? 2004. 2 bulan 4 kan? Ya. 2021. Semua hadir ke hari ini? 20 kah kamu? Iya. Bukan 19 kah? Ada pelajar baru tuh. Oh, ada pelajar baru. Oh, patutlah. Oke, baguslah kalau semua hadir. Cegu mau kamu teruskan kamu punya prestasi begini setiap hari hadir, jadi tiada yang ketinggalan pelajaran. Oke, bagus. Oke. Memandangkan semua hadir, kita teruslah ya. Cegu mau sebelum kita mulai nih tajuk, pastikan kamu punya meja sekeliling kamu nih bersih. Jangan ada yang tuh makanan atas meja tuh. Ya Cegu. Nah, kasih lari. Oke, sampah-sampah buang. Oke. Oke, hari ini kursus kita perkaunan. Perkaunan. Hari ini kita akan masuk tajuk pengenalan penyata kedudukan keuangan. Pengenalan penyata kedudukan keuangan. Oke, ini tajuk yang kita akan belajar hari inilah, teori. Oke. Tujuan pembelajaran kita untuk topik hari ini ada 3. Yang pertama, terangkan maksud penyata kedudukan keuangan. Yang kedua, terangkan tujuan penyediaan penyata kedudukan keuangan.
Dan yang ketiga, terangkan item-item yang terkandung dalam penyata kedudukan keuangan. Oke, ini 3 tujuan pembelajaran kita untuk hari ini. Sebelum itu cikgu mau tanya, ada yang tahu nggak apa tuh penyata kedudukan keuangan? Tidak. Nggak tahu, oke. Mana tahu kamu pernah dengarkan, apakah? Oke, jadi kalau belum ada yang tahu, nanti kita akan belajar nih pasal pengenalan. Kamu dapat tahu lah apa macam mana tuh penyata kedudukan keuangan. Kalau macam kita, kursus account nih kan, kita panggil dia ringkas PKK lah. PKK. Nah, kalau balik-balik kita sebut dia punya panjang, nanti habis air liur kan? Iya. Nah, so ini kita nanti tahu lah apa tujuan penyediaan tuh PKK. Lepas itu apa item-item yang terkandung dalam PKK. Oke. Nah, ini yang cikgu tulis di whiteboard lah sama. Oke. Kita pergi ke tajuk yang pertama, yaitu maksud penyata kedudukan keuangan. Oke, sebelum ini PKK ini dikenali sebagai kunci kira-kira. Dulu-dulu. Sebelum yang batch kamu-kamu nih dululah, lama sudah. Dia dipanggil sebagai kunci kira-kira. Cikgu pun kadang-kadang tersasul juga, balik cecakap juga nih kunci kira-kira. Sebab macam terbiasa sudah kan? Oke, penyata kedudukan keuangan ini ialah penyata yang menunjukkan kedudukan keuangan sesebuah perniagaan. Nanti dari PKK ini kita nampaklah kedudukan keuangan sesebuah perniagaan itu macam mana. Dia punya cash flow tuh bagus kah, tidak bagus kah? Dia punya hutang tuh banyak kah, atau dia punya aset lagi banyak. Oke? Seterusnya dia melaporkan jumlah aset, liability, dan equity pemilik perniagaan pada suatu tarik tertentu. Nanti kita pergi ke tajuk seterusnya, kita tahu lah nih apa aset, apa liability dengan equity pemilik. Dalam satu laporan nih pun kita boleh nampak semua 3 benda nih dalam PKK nih. PKK ini dia jenis laporan lah. Oke? Disediakan pada akhir tempo perakaunan selepas penyata pendapatan disediakan. Oke, sebelum ini kita ada belajar penyata pendapatan kan? Ya. Dari penyata pendapatan tuh kita dapat untung bersih perniagaan. Jadi itu akan dibawa ke PKK di sini untuk kita tengoklah kedudukan keuangan perniagaan tuh macam mana. Oke, sampai sini boleh paham? Boleh. Ada yang mau tanya apa-apa? Tiada? Setakat ini belum ada lagi cikgu. Oke. Kita pergi ke tajuk seterusnya, yaitu tujuan penyediaan penyata kedudukan keuangan. Oke, ini ada 5 tujuan. Yang pertama, dia menunjukkan kedudukan keuangan. Ini yang paling utama lah. Ini fungsinya, ini juga dia punya tujuan. Memang untuk kita tengoklah kedudukan keuangan perniagaan. Lepas itu, dia menunjukkan jumlah aset perniagaan, menunjukkan jumlah liability perniagaan, menunjukkan kecairan keuangan perniagaan, yaitu modal kerja, menunjukkan jumlah equity pemilik, yaitu modal yang dilaburkan oleh pemilik, keuntungan atau kerugian, serta ambilan. Oke, dari PKK ini kita mesti buat kerja sedikit lah. Kita mesti tahu dia punya formula macam mana kita mau buat. Kita bukan setakat kasih masuk nilai-nilai, lepas tu dapat. Kita mesti ada buat dia punya formula lah. Adalah formulanya nanti kita belajar di amali kita ya. Oke, ini kita belajar di teori, dia punya pengenalan sejalah. Oke, seterusnya. Oke, kita tengok apa yang ada dalam PKK nih. Dalam PKK nih kalau macam kamu pernah nampak formatnya, dia ada 5 item, yaitu aset bukan semasa, aset semasa, liability jangka panjang ataupun liability bukan semasa, liability semasa, dan equity pemilik. Dalam satu laporan tuh, laporan PKK nih. Oke? Aset nih dia macam dikira satu lah, tapi dia terbahagi kepada 2. Dia ada anak lagi 2. Liability ini pun 1, tapi dia ada anak lagi 2. Oke? Kita tengok dia punya
Penerangan. Oke, yang pertama kita tengok aset. Apa tuh aset? Macam yang kamu tahu lah, asetnya apa? Harta kan? Ya. Nah, betul kan? Harta. Kamu ada aset kah sekarang? Ada. Apa aset kamu? Telepon. Telepon aset. Apa lagi aset kamu? Laptop aset. Kereta. Kereta pun aset, betul. Tanah. Ada lagi satu kamu tidak tahu. Mungkin kamu tidak tahu kan ini aset. Duit kamu tuh pun aset. Tapi dia dipanggil sebagai aset semasa sebab kita pakai kan seharian. Jadi itu aset semasa lah. Kalau macam yang aset jangka panjang nih, telepon kita pakai lama kan? Itu aset jangka panjang. Dengan macam laptop kita pakai lama kan? Kita tidak pakai 1 hari aja terus buang. Nah itu terlebih kaya sudah tuh. Oke? Sultan. Oke. Apa tuh aset? Harta yang dimiliki oleh sebuah organisasi perniagaan. Dia dapat dimanfaatkan dalam menjalankan operasi perniagaan. Dia terbagi kepada 2 lah. Macam yang Cikgu cakap tadi, dia ada aset semasa dengan aset bukan semasa. Kalau aset bukan semasa dia punya ringkas nih lah, aset tetap. Sebab dia lama kan, aset tetap. Oke, aset tetap nih dia bersifat tahan lama. Dia boleh digunakan melebihi 1 tahun keuangan dan mempunyai tahap kecairan yang rendah. Dia macam dia punya nilai tuh susut lama dia boleh susut. Contoh macam dalam account kan kita akan buat nanti pengiraan susut nilai untuk aset tetap nih. Setiap kita punya aset tetap, contoh perabot, peralatan pejabat, kendaraan, komputer, semua tuh ada dia punya peratus susut nilai. Masing-masing ada peratus susut nilai. Jadi kita tahulah di situ tahun ke tahun tuh, tempo ke tempo seterusnya berapa kita punya aset tuh dia punya susut nilai. Jatuh nilainya berapa gitu. Gitulah nanti kamu nampaklah kalau diamali ya. Oke, aset semasa pula dia harta yang dapat ditukarkan kepada bentuk tunai dalam satu tempo perniagaan, yaitu jangka masa pendek. Kalau perniagaan dia punya aset semasa, contoh ialah bank. Dia punya tunai, duitnya di bank, duitnya tunai yang dia pegang, itu aset semasa lah. Contoh untuk perniagaan. Kalau macam account belum terima pun kita kira aset juga. Sebab itu kita punya duit tapi kita belum terima. Dia aset lah, aset kita. Oke, sampai sini paham? Oke, seterusnya kita masuk ke liability. Liability pun sama juga dengan aset, dia ada 2 anak. Oke, liability ini dia hutang. Kalau kita senang paham dia hutang. Oke. Hutang perniagaan kepada pihak luar yang perlu dijelaskan. Oke, dia dibagi kepada 2, liability jangka panjang ataupun liability tetap dan liability semasa. Oke, apa tuh liability jangka panjang? Dia hutang perniagaan kepada pihak luar yang perlu dijelaskan dalam jangka masa yang panjang. Oke, Cikgu bagi contoh liability jangka masa panjang nih. Contoh kita beli kereta tapi pakai loan. Kita pakai loan, pinjaman dari bank. Jadi kita berhutang dengan bank. Itu kita mesti bayar. Kita kan harga kereta itu kan kita maklum dia mahal. Dia berpuluh-puluh ribu. Jadi kita memerlukan masa yang lama untuk menyelesaikan tuh bayarannya. Betul gak? Betul kan? Jadi dia masuk dalam sinilah liability jangka panjang. Oke. Liability jangka panjang ialah hutang luaran yang mengambil masa melebihi 1 tahun keuangan untuk dijelaskan. Oke. Ada juga mungkin kita beli peralatan pejabat dan harganya tuh murah. Tapi untuk kegunaan pejabat, tapi dia masuk dalam aset bukan semasa juga lah tuh perabot kita, tapi dia tidak masuk di liability jangka panjang sebab dia murah, mungkin kita akan bayar cash secara tunai. Jadi kita tidak berhutang lah. Oke, seterusnya liability semasa. Oke, liability semasa ini dia hutang perniagaan kepada pihak luar yang perlu dijelaskan dalam jangka masa yang pendek. Oke, contoh liability semasa, hutang kita dengan pembekal. Contoh kita nih pemilik perniagaan, pas tuh kita ambil barang dari ada pembekal lah, beberapa pembekal. Jadi itu kita punya liability semasa. Kalau macam kita pikir lah. Kalau kita menjualkan, pas itu kita ada pelanggan, kita maukah kita punya hutang tuh dibayar bertahun-tahun?
Nggak mau kan? Begitu juga lah dengan peniaga yang lain. Itulah dia dimasukkan dalam liability semasa, sebab kita nggak boleh terlalu lama berhutang dengan pihak lain. Kalau ndak, ini masuk case lain lagi. Nanti dia masuk dalam case hutang lapuk lagi. Itu nantilah ya. Banyak macam-macam dalam account. Kalau kita terokai. Oke? Sampai sini boleh paham? Boleh. Boleh? Boleh lah Oke? Oke, bagus. Oke? Kumpulan seterusnya equity pemilik. Secara ringkasnya equity pemilik nih dia menunjukkan keluar masuk duit pemilik perniagaan lah. Contoh kita pemilik, lepas itu kita sumbangkan modal dengan perniagaan kita. Kita nampaklah rekodnya di situ. Mungkin kita nanti akan ambil barang niaga dalam kita punya company, kan? Lepas itu mungkin kita nanti akan satu masa tuh kita tambah modal, dia masuk dalam sini juga equity pemilik. Oke? Dia menunjukkan jumlah pelaburan pemilik ke dalam perniagaan. Ini kalau satu pemilik. Kalau macam kita punya perniagaan tuh berkongsi, dia lain lagi. Oke? Jadi kita fokus untuk ini dulu. Dia juga merupakan tanggungan perniagaan terhadap pemilik, yaitu hak atau tuntutan pemilik perniagaan ke atas baki aset selepas tuntutan yang dibuat oleh liability. Oke, seterusnya, kandungan bagian equity pemilik dalam PKK bergantung kepada jenis pemilikan perniagaan. Macam cikgu cakap tadi lah, mungkin perniagaan kita ada yang berkongsi kan. Jadi dia punya equity pemilik ni lain lagi. Dia bagi kepada dua. Contoh kalau dua pekongsi lah. Kalau dia punya pekongsi 5, 5 lah dia bagi. Ya, dia kasih tengok di situ berapa modal dilabur, berapa ambilannya, berapa baki duitnya dalam perniagaan gitulah. Oke. Seterusnya, equity pemilik bertambah apabila perniagaan mengalami keuntungan dan penambahan modal. Sebab untung bersih dia akan dicatat di bawah equity pemilik. Di situ kita nampaklah berapa untung kita, berapa bahagian duit kita, macam kita yang melabur modal dalam perniagaan. Kita nampaklah di situ. Oke, seterusnya equity pemilik berkurang disebabkan oleh kerugian dan ambilan. Kalau kita punya company rugi, kita punya equity pemilik pun berkuranglah dia punya nilai. Kita rugilah di situ kan. Kita punya duit modal pun macam kita punya bahagian nih yang pelabur nih pun berkurang. Oke, di bawah nih dia ada dua persamaan, tapi sebenarnya dua benda nih sama aja. Equity pemilik sama dengan modal tambah untung terkumpul tolak ambilan. Ini kalau kita untung lah, kalau kita dapat untung di penyata pendapatan. Kan sebelum ini kita ada belajar penyata pendapatan. Itu di sini dia punya di atas persamaannya nih untung terkumpul kita tambah. Kalau rugi pula kita tolak. Kita tolak di sini. Sebab rugi kan. Jadi cikgu ambilan itu yang pembagian saudara sama. Tidak, ambilan tuh dia account yang menyatakan nilai yang kita ambil dari company. Contoh kita pemilik, lepas itu kita menjual buku, lepas itu kebetulan kita mau menderma buku dengan pihak lain lah, tapi atas keinginan kita. Jadi kita ambil barang niaga kita tuh, mungkin 20%, atas nama kita sendiri, pemilik, untuk disumbangkan. Jadi itu masuk di bawah account ambilan. Ambilan nih atas orang bilang atas hak pemilik lah, pemilik modal gitu. Kalau dia mau buat ambilan. Kalau tidak, tiadalah ada punya ambilan. Oke? Sampai situ boleh paham? Boleh. Oke, ada pertanyaan kah? Atau kamu masih kabur-kabur? Sampai sini. Kamu ada pertanyaan? Sebelum cikgu edarkan. Cikgu, Ya. slide sebelumnya cikgu. Yang liability jangka panjang tuh. Ya. Kalau macam di bengkel, mesin besarnya harga 20.000, dia apa itu cikgu? Dia
dia masuk sini lah, liability jangka panjang. Dalam Itu dibayar cash. kalau dia dibayar cash dia tidak masuk di sini lah. Dia masuk di aset semasa, aset bukan semasa terus. Dia masuk di sini. Di sini dia aset tetap. Contoh macam kita ada beli aset kan, kita nih banyak modal, contohnya modal kita 1 juta. Jadi semua aset tetap kita tuh yang meja-meja pejabat, kita punya printer, kerusi pejabat, apa semua kita beli cash kan. Jadi dia terus masuk di aset tetap di sini. Dia tidak perlu masuk di liability jangka panjang lagi, sebab dia sudah dibayar. Oke? Kamu ingat ya konsepnya, aset nih harta, liability tuh hutang. Apa-apa yang kita hutang, dia masuklah di bawah liability itu. Oke? Paham kah? Apa yang barang dibayar cash, dia jadi aset tak sedang. Ya, betul. tetap. Ya, aset tetap. Betul. Kalau gunakan kredit aset semasa kan Miss? Kita ikut dia punya harta, apa yang kita beli. Contoh kita beli laptop pakai card, tapi laptop itu kan jangka panjang. Kita punya aset tuh. Jadi dia masuk di aset tetap juga. Ya, begitu. Emas pun begitulah. Ya, begitu juga. Dia aset tetap lah. Ya, aset tetap. Tapi emas tuh jarang lah masuk perniagaan kan. Contoh kalau macam kita perniagaan yang menjual emas, kita jual emas, tapi emas tuh kita jadikan dia sebagai perniagaan punya belanja. Barang perniagaan dia bukan untuk kita punya aset. Sebab kita jual beli itu emas kan. Tidak boleh lah dia jadi aset. Oke, cikgu. Paham. Oke, paham? Paham. Oke, ada lagi soalan? Sebelum Ada setakat nih. Cikgu edarkan kertas penerangan. Masih ada soalan? Oh, tiada. Oke, bagus. Jadi paham nih semua kan? Paham, cikgu. Oke, jadi Cikgu akan edarkan kertas penerangan. Kamu ceklah, semuanya ada 15 muka surat. Passing di belakangnya. Oke, Cikgu. Semak, pastikan depan belakang bercetak. Miss, Cikgu, saya satu halaman tidak bercetak. Macam mana boleh tidak bercetak tuh Amsia? cikgu saya. Cikgu, Saya pun cikgu. kurang muka surat. Nah, Oke, makasih Cikgu. Cikgu, saya pun cikgu. nah Izzy passing sama Midin. Oke, cukup sudah? Cukup, cikgu. Oke, cukup sudah kan? Oke. Kamu betul-betul tiada soalan kan? Ya. Kalau kamu tiada soalan, Cikgu pula ada soalan. Wow. Mesti nih supaya Cikgu tahu kamu nih betul-betul paham kah atau tidak paham. Mana tahu kamu mau cepat rehat. Itulah kamu cakap paham saja. Oke. Soalan pertama. Apakah penyata kedudukan keuangan? Ya, Lana? Penyata yang menunjukkan kedudukan keuangan sesebuah perniagaan. Oke, bagus. Bagi tepukan untuk Lana. Bagus. Oke, soalan kedua. Kita tanya jawabannya. Sama kan? Oke. Soalan kedua Cikgu mau kamu terangkan tujuan penyediaan penyata kedudukan keuangan. Saya cikgu. Ya, Midin. Menunjukkan kedudukan keuangan perniagaan. Oke, bagus. Kita tanya dulu jawabannya. Kalau betul. Oke, bagus. Tepuk tangan untuk Midin. Oke, soalan yang terakhir. Nyatakan item-item yang terdapat dalam format penyata kedudukan keuangan. Siapa mau jawab? Saya Cikgu. Oke, Izzy. 1 aset. Ya, Set. 2 liability. Ya. 3 equity pemilik. Oke, duduk. Kita tanya jawaban Izzy. Betulkah? Betul. Tepuk tangan untuk Izzy. Oke, bagus. Jadi sampai sini Cikgu boleh tahu lah kamu paham betul-betul kah atau kamu tidak paham sebenarnya. Paham, cikgu. Paham kan? Paham. Oke. Jadi apa yang kita belajar hari ini semuanya nih tujuan kita nih tercapai lah kan. Kamu sudah tahu apa tuh maksudnya, kamu tahu sudah tujuan penyediaannya, kamu tahu sudah apa yang terdapat dalam PKK. Betulkah? Betul. Betul. Oke, seterusnya Cikgu akan edar kertas tugasan. Kertas tugasan nih Cikgu bagi kamu masa sampai esok. Azmidin pastikan hantar di meja Cikgu.
sebelum jam 9 pagi ya. Oke. Pastikan Cikgu mau 20 per 20 nih semua hantar. Tiada alasan. Bolehkah? Boleh. Oke, Cikgu sudah bagi kertas penerangan kan tadi? Ya. Nah, kamu rujuk jadi situ ya. Oke. Oke, kamu tengok dulu mana tuh ada yang tidak bercetak kah? Tapi Cikgu sudah cek tuh. Cukup sudah tuh. Betul kan? Cukup kan? Ya. Hah. Cikgu, saya tidak dapat kertas Hai, ya kan Ami. tulisan. Aduh. Diam biasa dicegokkan. Nami. Nah, Nami. Kasih Cikgu. Oke, sama-sama. Cikgu tidak bercetak, Cikgu. Ya kak, bukan tadi semua bercetak kah sudah? Ya ada Cikgu. Ini tulisan. Oke, nah. Oke, makasih Cikgu. Oke, kamu boleh jawab lah sekarang. Kamu ada masa setengah jam lagi kan masa Cikgu nih? Nah, sambil-sambil kamu jawab lah. Oke, jadi untuk kelas seterusnya kita akan belajar penyediaan penyata kedudukan keuangan. Dia punya amali pula. Oke? Jadi Cikgu mau kamu buat rujukan lah apa-apa yang patut. Oke? Jadi macam kamu sudah paham, kita boleh buat sama-sama. Mungkin ada yang kamu bingung sedikit saja. Oke? Bolehkah? Boleh. Boleh. Oke, boleh. Kalau ada apa-apa pertanyaan kamu jumpa saja Cikgu ya. Oke, Cikgu. Oke, jadi itu saja pembelajaran kita untuk hari ini. Sekian dan terima kasih. Sama-sama Cikgu. Sama.